1. 2. 3. 4. 5. 5. 7. 6. Five. Five. Six. Six. Seven. Eight. Eight. One. Two. Three. Four. Nine. Ten. Elf. Seven. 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 Elf. Elf. Fourteen. Fourteen. Seven. Seven. Three, three, three. Three, three, three. One. Four. One, one. Eight, eight, eight. 15? Sixteen. Elf. Oh.
19. 4. 19. 19. 7. Round 3. 21. 22. 23. 7.